Pengerusi Tetap Pemuda UMNO Wan Agil Wan Hassan menggesa kerajaan segera memaklumkan keputusan permohonan pengampunan Najib Razak. Katanya terdapat keperluan mendesak untuk kejelasan dan ketelusan dan sebarang kekurangan maklumat mengenai perkara itu secara tidak sengaja mencetuskan spekulasi dan maklumat salah. Beliau menegaskan bahawa ketelusan dan komunikasi yang pantas adalah kunci mengekalkan kepercayaan orang ramai dan mencegah penyebaran maklumat salah mengenai nasib bekas Presiden UMNO itu. Beliau juga menggesa media untuk berhenti melaporkan kabar angin, memberi amaran bahawa ia boleh membawa kepada kekacauan awam dan ketidakpercayaan terhadap institusi media. Pada Selasa, Utusan Malaysia mengeluarkan permohonan maaf berhubung artikel yang diterbitkan mendakwa Najib telah diberikan pengampunan penuh dirajak. Semalam, portal berita Singapura CNA melaporkan menurut sumber hukuman penjara Najib dikurangkan separuh kepada 6 tahun sahaja. Syazwana Amir, Berita FMT.